Assalamualaikum dan sal sejahtera. selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada hadirin-hadirat yang dihormati sekalian. Saya Wanur Hazika binti Wan Mustafa merupakan moderator anda pada pagi ini. Terima kasih. Saya ucapkan kepada para peserta yang sudi hadir bersama-sama kita mengambil tiga input daripada tiga orang panel yang sangat hebat-hebat belaka. Jadi hadirin-hadirat yang dikasihi sekalian. Tak kenal maka tak cinta, tak didayungkan perahu. Masakan sampai di seberang, tak dipecahkan ruyuk, manakan dapat sagunya. Tak diperkenalkan tetamu, jiwa tertanya-tanya. Suka ceritanya saya ingin memperkenalkan panel kita pada pagi ini. Panel kita yang pertama ialah Dr. Khadijah Hassanah binti Abang Abdullah. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Ya, Uh, Doktor Dr Khadijah ni dia beliau menggalas tugas sebagai pensyarah di University Sains Islam Malaysia ya dengan kepakaran sebagai pakar psikiatri. Beliau juga menjalankan tugas di tempat latihan klinikal tersebut iaitu klinik pakar kesihatan USIM nilai dan hospital Ampang. Antara latar belakang pendidikan beliau ialah Ijazah Sarjana Muda Perubatan dan Ijazah Sarjana Muda Pembedahan MBCHB di University of Manchester, United Kingdom pada 2007. Dan seterusnya, Doktor of Psychiatry di Universiti Kebangsaan Malaysia pada 2017. Antara maklumat yang menarik tentang Dr. Khadijah juga ialah beliau, beliau merupakan salah seorang e-sport medik A. Wow dan merupakan setiausaha Green Crescent Malaysia. Baiklah, apa khabar doktor? Alhamdulillah, terima kasih. Hazika sehat pagi ni? Alhamdulillah sehat. <laughs> Kemudian kita teruskan pada kepada panel kita yang kedua iaitu Puan Anita. Assalamualaikum Puan Anita. Puan Anita Wa ada di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Doktor Anita dah masuk dah. Okey, jadi Dr. Anita ini merupakan pengasas Puan. dan presiden. Eh, Puan maafkan An saya, maafkan Berapa? saya. <laughs> Puan Anita merupakan uh, seorang pengasas dan presiden kesedaran dan sokongan penyakit mental, MIASA. Antara latar pendidikan beliau ialah ijazah sarjana muda dan sistem maklumat komputer di Amerika Syarikat minor dalam sistem pengurusan maklumat dan juga MBA dalam perbankan dan keuangan Islam dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM. Antara pencapaian beliau selain beliau merupakan um, pengasas dan presiden biasa ialah beliau um, pengasas dan pengarah urusan Kaisar Darussalam Publication dan diasaskan pada Januari 2013. Um apa khabar puan Anita? Puan Anita sihat di sana? Alhamdulillah baik. Macam mana Hansika okey? Saya alhamdulillah saya baik hari ini. Okey, thank Anita you for ada, having me. Alright. Puan Anita ada um stres ke pagi ni? Ke semuanya fine je? Uh, sikit mula-mula tadi sebabnya saya salah tengok waktu saya ingatkan hari ni forum 10.30 rupanya 9.30 so saya kelangkabut lah sikit <laughs> tak apa saya harap puan, uh, puan ni kita dapat chill sikit pagi ni insyaAllah kita <laughs> dapat chill insyaAllah uh, saya boleh kongsi sikit lah sebelum kita mula hari ni hari jadi saya saya minta tolong doakan sama-sama insyaAllah Selamat hari jadi Puan Anita. <laughs> terima kasih. Happy birthday. <laughs> Thank you. thank you. Thank you. Thank you everyone. Jadi kita uh, kita siapa pula uh, kita punya panel yang ketiga iaitu Amir Amir Hakim bin Miur Kamaru Bahrain berumur 21 tahun dan merupakan anak bongsu dari empat orang adik-beradik. Kini beliau sedang meneruskan pembelajaran beliau iaitu Ijazah Sarjana Muda dalam Kejuruteraan Perisian. Pembangunan Sistem Multimedia di Fakulti Teknologi dan Sains Maklumat Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan uh, yang menariknya beliau juga merupakan salah seorang panel kita yang mewakili suara belia ya, dalam forum ini dan antara pencapaian beliau adalah beliau telah meraih tangga ke-30 teratas dalam Perak Future Leaders Wow, hebat betul ya, Ami. <laughs> hai Ami, boleh ucapkan hai kepada penonton kita. Uh, hi guys, good morning. Semua sihat? Alhamdulillah, saya harap semua sihat lah. Ami pun saya harap sihat juga pagi ni. Ami stress juga okay. pagi ni. Um, so far belum. Saya, so, yeah, no problem so far lah. Like, everything's going good. Alright. Adik okey? Alhamdulillah okey. Okey sangat. Okey, baiklah kita telah pun memperkenalkan ketiga-tiga panel kita yang sangat-sangat ramah dan sangat-sangat happy tadi. Kemudian, ah okey, saya akan mengupas sebentar sedikit uh, topik kita pada hari ini iaitu anda di anda stres atau depresi. Okey, setiap orang pernah mengalami stres dan berada dalam masa depresi. Namun, um apakah stres dan depresi itu satu benda yang sama? Bila kita lihat daripada stres dan depresi itu sendiri Daripada simptom dia Dia nampak macam sama Tapi sebenarnya dia sulit untuk membezakan Kedua-dua benda ini Jadi itulah sangat penting pada kita Untuk membezakan antara stres dan depresi Untuk menghalang benda-benda yang buruk Berlaku pada kita di kemudian hari Baiklah Dr. Khadijah okay, Soalan saya untuk Dr. Khadijah boleh tak Dr. Khadijah terangkan serba sedikit pengalaman uh, ataupun uh, pengenalan tentang stres dan depresi ni dari perspektif uh, psikologi itu sendiri. Okay. Silakan Dr. Khadijah. Okay, terima kasih Hazika. Um, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan um, sebelum saya mulakan saya nak ucapkan terima kasih kepada Video Innovation Club uh, Fakulti Teknologi dan Sains Maklumat kerana menjemput saya dan uh, special thanks kepada Dr. Masura Sebenarnya dia adalah roommate saya semasa pergi haji 2019 uh, Jadi insyaAllah ukuah uh, tu berkekalan sampai sekarang eh okay. um, Jadi apa beza stres dengan depresi ya kalau ikutkan stres ni adalah satu yang normal yang akan berlaku kepada sesiapa. Okey, dia adalah satu um, apa respon ya apabila berlaku apa-apa perubahan dalam um, hidup kita. Contohnya um, kalau kata kita lapar, ya, kita akan ada rasa stres sikit sebab kita nak kena cari makanan. Ya, sebab kita lapar. Ya, jadi kita uh, stres ni pada Peringkat awal sebenarnya dia bagus dia membuatkan kita bermotivasi untuk melakukan sesuatu, okay? Um, dan stres ni kalau tak ada stres langsung kita akan jadi dormant maksudnya kita jadi malas ataupun tak nak buat apa-apa, okay? Uh, jadi apabila ada stres sedikit ni sebenarnya bagus, ya? dan bila stres tu makin bertambah sebenarnya um, dia boleh meningkatkan prestasi ataupun performance kita untuk melakukan sesuatu. Dan kalau anda ingatnya bila dah dekat nak exam kan seminggu sebelum exam tu masa tu stress level lagi tinggi dan masa tu juga pulun kan pulun belajar and masa tu kita dapat yalah tangkap lebih kan ha, apa yang kita baca tu mungkin lekat lebih sebab bila stress tu makin bertambah prestasi pun bertambah juga tetapi apabila stress ini berpanjangan okey dan terlalu uh, kuat ya boleh menyebabkan seseorang tu Um, dia punya prestasi makin menurun pula ha, Kat sini Kalau Biasa kita cakap Dah nak pancit kan Maksudnya dia dah jadi exhausted ya? Dah jadi penat Dah jadi tak larat ya? Dengan uh, stres yang berpanjangan tu uh, Dan prestasi pun berkurang Maksudnya dari segi fungsi dia Ataupun uh, Kebolehan untuk melakukan sesuatu tu Makin berkurang uh, Dan Dan Uh, sekiranya berterusan lagi dia boleh menyebabkan timbulnya simptom-simptom yang kita kata gejala-gejala uh, uh, penyakit mental tu seperti uh, anxiety keresahan atau kebimbangan dan juga uh, simptom kemurungan atau depresi okey uh, jadi kat sini kita faham bahawa stres tu adalah satu respon yang normal dan stres tu pada awalnya bagus ya tapi berpanjangan dan kronik dan terlalu uh, kuat ya, boleh menyebabkan Uh, gangguan ya pada emosi seseorang uh, dan kepada uh, tingkah laku dan juga fungsi seseorang ya uh, dan boleh menyebabkan gejala uh, penyakit mental tu mula muncul okey seperti tadi saya cakap anxiety dan kemurungan yang kebiasaannya berlaku ya okey jadi kemurungan ni adalah um, kalau saya boleh share simptom dia uh, Apabila seseorang tu uh, mempunyai perasaan uh, sedih berpanjangan ataupun merasa uh, tak ada semangat ya yang berpanjangan uh, dan mengganggu ya contohnya selera makan ya ada yang kurang makan uh, tak lalu ataupun ada yang bila stres saja makan berlebihan kan uh, ada yang terganggu tidur sama ada susah nak tidur terjaga-terjaga uh, ataupun uh, rasa macam nak tidur aja malas nak bangun kan nak tidur aja. okey kemudian dia boleh ganggu dari segi tenaga rasa lemah saja lesu saja badan ya kemudian kita akan rasa um, dari segi fokus tu dah mula berkurangan maksudnya kalau kata kita baca buku tu tak masuk-masuk juga kan uh, cakap dengan kawan pun kawan cakap kita tak boleh nak register benda tu ya uh, dan dia akan mengganggu dari segi um, um, pemikiran kita terhadap diri sendiri mungkin kita rasa diri kita ni tak guna, rasa diri kita ni banyak um, apa berdosa ke ataupun banyak buat salah ya. Aa, dan kita akan rasa diri kita ni macam tak ada harapan. Aa, dan memang ia boleh membawa kalau berterusan dan kronik ia boleh membawa kepada perasaan macam mungkin lebih baik mati ataupun rasa ingin bunuh diri ya. Aa, jadi um, dan kalau lebih teruk lagi ya, aa, simptom depression ni sebenarnya boleh membawa kepada psikosis. Psikosis ni adalah apabila seseorang tu mengalami simptom macam halusinasi atau delusi ya. halusinasi ni bila contohnya dia mendengar suara jelas di luar ya tetapi tak ada suara tu sebenarnya, tak ada orang yang bercakap. Ya. Ah ataupun dia melihat ya nampak sesuatu tetapi sebenarnya tak ada di depan mata. Okey. dan delusi ni pula adalah kepercayaan yang 100% dia percaya tetapi benda tu tidak benar. Contohnya dia merasakan ataupun dia percaya bahawa ada orang uh, ingin berlaku jahat ataupun berbuat jahat kepadanya tetapi sebenarnya benda tu tiada. Ah ha, dan ini menyebabkan seseorang tu boleh macam takut ataupun rasa macam uh, nak bersendirian ya, uh, dan tak nak keluar contohnya. Jadi a uh, kat sini ya kalau anda faham ya maksudnya dia kemurungan ni ada yang peringkat awal Uh, dan ada yang bila makin teruk simptom makin teruk dia boleh menjadi lebih serius. Okey. Dan uh, kalau uh, saya boleh cerita sikit tentang uh, mungkin rawatan ataupun uh, apa yang boleh dibuat Nazika ke yang soalan seterusnya. Silakan doktor boleh boleh, boleh. eh. Okey. Jadi kalau dalam peringkat awal tadi kita cakap pasal stres tadi kan. Ah uh, stres ah uh, bila stres tu mula meningkat ya. Ha, jadi kita kalau kita sedar bahawa stres ni boleh membawa kepada masalah mental tadi, ya. Maksudnya kita kena belajar untuk menangani stres. Ha, yang ini adalah skill yang penting, ha, especially untuk uh, golongan belia youth ni. Memang peringkat ini adalah peringkat di mana anda akan mengalami stres yang banyak. Ha, ya, ha, satu in terms of transition. Maksudnya nak, nak uh, transisi daripada remaja. remaja ya ke dewasa. Itu pun cabaran tu. Ya kemudian aa, dari segi pembelajaran ya stres dia lebih ting lebih kuat ya. Nak dapatkan ijazah, nak berjaya ya. Aa, kemudian nak cari pekerjaan ya nanti. Lepas tu ada juga stres dari segi hubungan kan. Aa, dekat universiti lah mula kan nak mencari pasangan kan. Jadi stres bertambah kat ke situ. Kemudian uh, mungkin bagi sesetengah tu stres dari sudut macam ada tanggungjawab kepada keluarga, kepada ahli keluarga. Kan bila kita dah masuk universiti mungkin mak ayah kita dah makin uh, berumur, ya. Uh, kita ada adik-adik kecil yang kita nak tengokkan juga. Jadi stres tu lagi banyak. Dan tanggungjawab tu lagi banyak kan menyebabkan anda stres. Jadi kita kena belajar macam mana nak tangani stres. Dan saya rasa uh, cara ya Uh, awal eh untuk nak menangani stres tu yang pertama kita uh, bagus kalau kita pandai berkongsi ataupun luahkan dengan seseorang yang kita percayai sebab luahkan ni dia it's very powerful sebenarnya bila kita luahkan tu satu um, dia kurang serabut dekat kepala kita okey yang kedua bila kita bercakap kita keluarkan benda tu idea tu jadi um, masalah tu akan jadi nampak lebih jelas kalau di dalam fikiran dia akan kejap sini kejap sana kita tak tak pasti apa sebenarnya isunya. Okey. Jadi bila kita bercerita dengan seseorang benda tu akan uh, orang kata fall into place dan kita nampak macam, oh sebenarnya masalah aku macam ni. Dan uh, dan satu lagi kita akan mendapat sokongan. Dan sebenarnya sokongan ni sangat penting. Kita kalau nak uh, sihat ni kita susah nak buat benda seorang-seorang. Ya. Yeah. Uh, kalau kita hidup dalam keadaan uh, kita bersendirian kan um memang benda tu akan menimbulkan banyak stres. Jadi kalau kita boleh berkongsi, ya, kita cari orang untuk kita berkongsi, benda tu boleh memberi kita sokongan. Ya. Ha, jadi ada banyak benefit dekat sini kenapa kita patut berkongsi dengan seseorang ataupun luahkan. Sebab kebanyakan ya, pesakit yang mengalami masalah mental ni kadang, -kadang sebab dia pendam. Dia rasa oh, aku ni kena kuat kan. Kalau aku bercerita ni maksudnya aku lemah contohnya kan. Jadi uh, ataupun ya orang akan kata macam oh apa Um, orang yang mengalami penyakit mental ni tanda, adalah tanda-tanda orang yang Mungkin lemah dari segi uh, kekuatan emosi ataupun kekuatan iman contohnya kan ha, Jadi uh, kat situ kita malu ataupun segan nak bercerita tentang kita punya masalah Tetapi sebenarnya kalau kita berkongsi di peringkat awal uh, Banyak benda boleh uh, dilakukan ya Ha, jadi kalau kita uh, orang kata trim di peringkat awal tu, insya Allah ya tadi um, stres tadi tidak akan berterusan uh, menjadi lebih kronik. Ya? Ha, dan bila kita luahkan tu kita nampak juga, uh, okey, apakah masalah kita ni suatu benda yang boleh kita lakukan sesuatu, ataupun uh, satu perkara yang kita tak ada um, kawalan, ataupun we have no control of. Eh? Ha, jadi kat sini pun penting juga kita kena tahu sebab masalah kita kadang-kadang berkenaan dengan diri kita. Ada masalah kita yang berkaitan dengan orang lain juga. Okay. Especially kalau berkaitan dengan orang lain, bahagian yang kena mengenai kita mungkin kita boleh buat sesuatu. Tapi kalau berkenaan dengan orang lain agak sukar. Sebab kita tak boleh ubah orang itu. Yeah? Ha, jadi bila kita uh, identify masalah kita, kita identify mana yang kita boleh buat sesuatu, mana yang kita uh, perlu terima seadanya. Okay. Jadi kat situ kita akan fokus pada apa yang penting. Okey. Ha, jadi uh, saya mulakan dengan macam itulah. lah. Uh, Hazikah kalau saya cerita panjang lagi habis dah jadi satu ceramah. Baiklah. Terima kasih Dr. Khadija. Dr. Khadija. Jadi uh, dekat sini kita boleh nampaklah stres itu sebenarnya benda yang bagus untuk bagikan kita uh, untuk push diri kita untuk jadi lebih produktif. Tapi jika stres itu berterusan dia akan develop kepada sesuatu yang tidak baik. Jadi um, konsen yang sangat baik dan sangat membuka minda sebentar tadi ya. Thank you Dr. Kadija. Okay. Jadi uh, tanpa melengahkan masa, uh, saya teruskan kepada panel kita yang kedua iaitu Puan Anita. Khabar Puan Anita. Okay. Alhamdulillah, puan Anita. Alhamdulillah Azika. Okey. Ah uh, baiklah puan Anita sebagai NGO yang telah lama berkecimpung dalam bidang ini, boleh tak uh, Puan Anita bagikan satu gambaran yang Puan Anita faham tentang stres dan depresi ini. Silakan Puan Anita. Bismillahirrahmanirrahim. Uh thank you very much uh, Hazika. Terlebih uh, terlebih dahulu saya nak ucapkan tahniah ya. Tahniah kepada uh, pihak Video Club VIC Faculty Teknologi dan Sains Maklumat. Thank you so much for this um amazing efforts menya uh, and also for orang kata organising organizing the competition alhamdulillah saya seronok sebenarnya tengok video-video uh, sangat kreatif uh, hari ni kita announce Hazika pemenang-pemenang betul betul nanti kita akan Allah, umumkan alhamdulillah okay uh, tahniah ya kepada semua yang menyumbang ya kepada competition ni i think it's a very very good effort um, saya suka tengok sebenarnya uh, kalau lebih ramailah lepas ni dapat orang kata masuk ya, dalam competition sebegini Um, dan juga saya tak tahu kalau associate professor uh, Dr. Norfizam Safi ada turut hadir hari ini. Uh, thank you so much um, as well. Okay, jadi soalan Hazika tadi apa daripada pengalaman kami sendiri. Ya? Okay, kepada anda yang mungkin um, tidak familiar ya, uh, dengan Miasa. Miasa ni sebenarnya adalah, um, saya kongsi sedikit dulu, Miasa adalah uh, sebuah pertubuhan uh, kesihatan mental ataupun NGO. So, we are a mental health advocate and also peer support group. Jadi sudah tentu sudah tentu keunikan MIASA ini adalah kami terdiri daripada people with lived experience. Jadi mereka yang ada penyakit mental sendiri. Uh, jadi apabila saya uh, berkongsi sudah tentu uh, you know I come from a person with lived experience kerana saya sendiri adalah seorang individu yang ada penyakit mental. Jadi perbezaannya apa yang kita lihat ya ataupun apa yang saya sendiri alami stres dengan um, kemurungan ataupun depression ni sudah tentu adalah dua benda yang sangat berbeza. Um, Dr. Khadijah tadi dah mengupasnya dengan sangat baik sebenarnya. Jadi untuk kita mudah faham um, stres ini semua orang melaluinya tetapi kemurungan bukan semua orang ada ataupun melaluinya. Jadi kemurungan itu adalah penyakit seperti mana penyakit fizikal itu adalah penyakit. Dan apabila apabila kita sebut ia adalah penyakit maka semua individu cenderung untuk mendapat penyakit mental. Um, anyone can um, get a mental health condition. Okay, anyone is susceptible to the condition as well. Jadi given enough factors, sesiapa pun, tidak kira pakar psikiatri, tidak kira pakar psikologi, tidak kira lecturer, students, apa sahaja profession, social status, agama, bangsa, kalau faktor-faktor mencukupi sesiapa sahaja boleh mendapat penyakit mental. Jadi ini perkara yang paling basic untuk kita semua fahami. Kalau kita faham dengan sebenar-benarnya kita tidak akan mudah menghukum orang yang mempunyai penyakit mental seperti gila, berbahaya tidak siuman, tidak produktif, tidak boleh bekerja, kurang iman, tidak membaca Quran dan sebagainya kan ada 101 stigma kan orang yang ada penyakit mental. Jadi itu sebenarnya apa yang kita perlu fahami. Keduanya kenapa perbincangan tentang kemurungan ini sangat penting? Okay, ini levels very low contohnya, eh? so kita kata kita makan ubat. Dia tak boleh makan ubat sahaja, tak tidur yang cukup, tak makan dengan betul, tak exercise, you know, tak ada self care, tak menjaga kesihatan fizikal. Contohnya, any situation or any condition which is mental health, there must be a holistic approach to your recovery. Jadi saya harap kita jelas, eh, stres, penyakit mental, kemurungan dua benda yang berbeza pendekatan haruslah holistik kenapa perbincangan ini penting kerana sesiapa sahaja boleh mendapat penyakit mental dan yang paling penting kenapa perbincangan ini penting amongst all of you is because half of any mental health condition begins at the age of 14. Dia sangat prevalent dalam youth. Okay, so sebab tu kita perlukan perbincangan ini supaya kalau anda yang mendengar ada simptom-simptom awal, we can prevent it from happening. Ya. Jadi maknanya we can talk about work life ataupun study life balance you know we can talk about um coping mechanisms contohnya uh, menjaga diri you know beriada, make yourself useful uh, makan makan dengan betul tepat waktu tidur yang cukup saya tahu sebagai students kadang-kadang especially now eh being in the pandemic of covid-19 mungkin kita rasa um you know untuk mengekalkan boundaries yang sihat mungkin menjadi lebih mencabar mungkin kita rasa you know nak kena study online habis kelas lambat kemudian dah habis study online pun masih kena buat, masih kena belajar lagi, masih ada assignment nak kena you know buat projects you know and now it's even more challenging. Jadi akhirnya kita tidur pun 2-3 jam sehari. You know please do not do this okay. Please try as much as possible to study smart. Saya dah lama tak dengar eh, ya, orang cakap study smart, study smart. Kena study smart guys okay. And try to you know take care of your mental health you know plan your day okay have a schedule have a routine this is so important okay to declutter what is in here and also not to be rigid about your planning and routine tetapi at least kita boleh uh, a menjaga hari kita tu dengan baik dan kita tahu kita lakukan dan juga besok tu we know what to look forward to jadi saya rasa um, this is very important untuk ini dalam ini tempoh COVID Aa, dan saat pandemik COVID-19 ini insyaAllah Saja Hazika ini Semua dia akan bagi dekat padamutan tu Kalau awak nampak unit dia Pada pandang uh, Anita <laughs> <laughs> Jadi kita boleh simpulkan di sini bahawa <laughs> Sebenarnya semua orang tak kira lah sesiapa pun Ada kemungkinan untuk mendapatkan kemurahan ini Jadi <laughs> Jadi uh, Kemudian jika kita, kita rasa diri kita itu ada ada simptom-simptom seperti kemurungan ini saya rasa lebih baiklah dapatkan rawatan dengan secepat mungkin. Betul. Dan, uh, kerana makin makin lambat ya kita rawat ini maybe semakin sukar lah untuk dirawat uh, depresi ini. Baiklah, terima kasih Pernita, sekali lagi. Jadi, um, baik kita teruskan kepada saudara Amir. Okay, saudara Amir ni merupakan senior kepada saya. Okay, Amir. Um, memandangkan suasana pembelajaran online kita sekarang ditambahkan pula dengan pandemik ini. Uh, apa saudara Amir faham tentang stres dan depresi itu sendiri dari perspektif seorang pelajar? Silakan Amir. Hai, uh, hi, Assalamualaikum semua. Uh, nama saya Amir Hakim Bimba -Bim Pembarin. Uh, korang semua boleh panggil saya Amir lah. Okay, so hari ini saya nak cakap pasal konsep kemurungan yang dipahami oleh para pelajar. Jadi sebelum saya mula, saya nak uh, memberi penerangan lebih lanjut mengenai konsep uh, macam uh, konsep lah basically. Jadi uh, korang semua tahu tak pada 14 Mei 2019 kita dikejutkan dengan berita seorang remaja yang berumur 16 tahun, dia membunuh diri dengan, tahu kan yang kisah dia kerja bangunan di Kuching Sarawak. Dia dikatakan sedang menghadapi masalah keluarga yang menyebabkan dia mendapat depresi. Jadi sebelum dia mundur diri, dia membuat undian di media sosialnya untuk memutuskan sama ada dia perlu mati atau tidak. Jadi bagi saya lah jelas kat situ bahawa kesihatan mental sama penting untuk kita jaga seperti kesihatan fizikal. Lagi-lagi kerana kesihatan mental ni kan dia bukanlah dapat kita lihat uh, dengan begitu nyata seperti kesihatan fizikal. Macam contoh je kan kalau kesihatan uh, jika seorang itu tidak sihat mentalnya kita dapat, kita hanya boleh membuat konklusi kondisi itu melalui tingkah laku dan mimik muka saja. Tapi kalau seorang tu kesihatan fizikal dia uh, tidak sihat, orang sekeliling senang menganalisasi kerana perubahan rupa fizikal dia lebih jelas dan ketara. Sebagai contoh macam wujudnya kehadiran luka atau darah atau perubahan tona kulit dan lain-lain. So macam oleh itu saya rasa saya main uh, watak penting kat sini untuk mengupaskan topik ni yang dibincang ramai supaya kita dapat tahu, mengetahui mengenai uh, tentang kemurungan lebih dari perspektif para pelajar. Terutamanya kerana penonton di sini kan terdiri daripada pelbagai peringkat umur kan. Kita ada generasi Z, uh, kita ada baby boomer iaitu apa uh, kategori korang panggil kan. Basically uh, kategori ibu bapa. Uh, lepas tu Uh, kerana saya percaya setiap generasi kan dia ada falsafah Kehidupan yang kontras berpunca daripada uh, didikan dan pengalaman yang berbeza orang dibesarkan jadi eloklah kita senangnya bertukar pendapat dalam satu forum macam ni okay, Jadi saya akan pergi kepada konsep sekarang Kalau saya uh, konsep kemurungan dari sudut pandangan saya uh, Sebagai pelajar serumumnya adalah dia macam rasa kesedihan kesedihan yang mendalam atau kesayuan akibat kehilangan atau kekurangan sesuatu dalam kehidupan kita kehilangan kat sini adalah macam ketidakmampuan melakukan sesuatu atau kehilangan sesuatu kehadiran macam uh, macam noticeably kalau obvious ke kehilangan ni macam more towards interaction and human interaction lah, I can say and then uh, saya rasa perkara ni kerap berlaku pada zaman remaja kerana zaman remaja lah bukan zaman yang kita patut berlaku aktif kan kita patut berlaku aktif dalam pelbagai aktiviti macam contoh apa apabila tibanya covid-19 di Malaysia ni pelbagai aktiviti harian disekat macam aktiviti beriadah aktiviti bersukan dan lain-lain yang macam saya cakap tadi melibatkan sesama aktiviti sesama manusia interaksi jadi korang tahu tak terdapat juga golongan macam dekat masyarakat kita ni yang sering mengaitkan penyakit mental illness ni dengan seseorang punya hubungan rohani. Jadi bagi pendapat saya lah, saya setuju dengan panel kita tadi yang mengatakan bahawa apa sesiapa sahaja boleh menjadi mangsa kemurungan tidak kira agama dan bangsa. Oleh hal demikian, kita semua perlu ada kesedaran lah sesama apa sama ada kita ni menghidap atau tidak masalah depresi ni supaya dapat diatasi dengan awal agar tidak melarat. Jadi uh, saya nak cerita sekarang lebih kepada pengalaman sikit. So uh, berdasarkan pengalaman saya, simptom saya pada mulanya adalah berasa gelisah atau gelisah macam anxious. Selepas so, tu saya mula macam saya tak tahu kenapa saya gelisah. Because you know like kalau when you are anxious you would usually know kan. Tapi kalau you tak tahu you gelisah tu dah macam next level of anxiety. Macam you sentiasa berasa gelisah, tak tahu kenapa. So uh, kemudian saya macam uh, the the next step saya rasa saya punya experience macam saya tak tahu kenapa saya macam question saya mula bersoal kenapa saya dilahirkan faham tak macam what is the fundamental reason of me living here Like why why my why do I exist so um, ketika saya berasa macam terperangkap tu kan orang orang sekeliling saya uh, mula menyuruh saya untuk pergi membuat sesuatu lah atau bercakap dengan seseorang untuk di diagnose ketika itulah, ketika itu saya rasa macam uh, bila dah orang apa pointing fingers kata untuk uh, check and stuff, saya rasa macam okay ini sesuatu perkara yang penting dan saya perlu mencuba minta bantuan. Saya awalnya mula dengan berbincang dengan adik-adik saya tetapi walaupun macam mereka berusaha sedaya upaya untuk menyelesaikan masalah saya uh, tak ada siapa pun yang berjaya actually yang menyebabkan saya pula macam berusaha mencari ahli terapi percuma atas salian sebagai alternatif lain. Selain itu, uh, semasa konsultasi saya yang saya lakukan sebelum ni, konselor uh, saya selalu memberi macam uh, banyak cadangan untuk dilakukan. Macam contohnya aktiviti dan juga follow up. yang Dan mereka actually like, it. I, I find it cool sebab mereka sangat menyokong dengan perkara saya yang saya ingin lakukan. Mereka tidak limitkan aktiviti saya dan ketika itulah, ketika itulah saya rasa macam keyakinan saya dapat ditingkatkan lagi dan ketika itulah saya rasa macam saya mula berasa seperti mempunyai harapan namun uh, ah, terbentis perjalanan lah sebenarnya kerana saya fikir macam keyakinan sementara yang saya ada tu sudah mencukupi tapi selepas beberapa ketika kitaran simptom tu mula muncul balik actually dan saya menyedari macam saya sedar sesuatu lah pemulihan ni kan dia tidak berlaku dalam sekelip mata tau dia macam memerlukan konsistensi tu So saya pun mula mendapat konsultasi tu oleh kaunselor yang sama sekali lagi dan uh, mereka macam mengajar saya bukan hanya untuk meningkatkan kesihatan mental saya Tapi juga sebagai memperbaiki diri saya sebagai manusia sebab mereka tak langsung macam mengajar how to um, improve yourself you know like how you treat people how you think about something So, uh, mereka mengajar saya untuk mengekspresikan diri lebih banyak, uh, mengelilingi dengan orang yang saya rasa macam selesa, menulis bagaimana saya punya perasaan tu setiap hari, macam you know like journal perasaan, ya. Yeah. Jadi, apa peningkatan yang saya buat setiap hari itu macam agak membantulah dengan cara itu saya dapat boost back my keyakinan. Jadi, jelas sekali lah saya mereka banyak memberi saya dorongan mental sementara untuk saya kekal stabil. Dan ketika itulah saya rasa macam saya tahu bahawa bukan hanya mereka sahaja yang harus memainkan peranan kerana saya juga harus memainkan peranan juga untuk pulihkan diri saya kan. It's like a two way of communication. So yeah, oleh itu saya, saya memutuskan untuk balik ke kampung halaman saya dan berhubung semula dengan orang-orang yang saya rasa macam penting dalam hidup saya. Faham tak macam the people that make me feel like sunshine. It makes me feel happy every day and not overthink about things that I have to go through and stuff. So yeah, um lepas tu uh, dan mereka sebenarnya macam banyak membantulah sebab persekitaran positif sendir sendiri yang saya dikelilingi dengan tu memenuhi lebih dari apa yang saya sebenarnya perlu oh yeah and also like a little bit of tea for everyone rakan saya yang membantu saya uh, dengan fasa saya ni yang membantu menyelesaikan fasa saya ni sikit-sikit sering memberikan pandangan dan cadangan yang positif setiap hari dan ketika, ketika itulah lah, macam falsafah saya mengenai sifat manusia ni berubah like the stereotype dan saya letak dalam satu individu ni berubah bila saya jumpa like orang-orang yang betul-betul positif tau yang macam support your decision instead of like telling you that you are wrong you have to do a certain thing in a certain way you get what i'm saying so yeah uh, saya uh, saya rasa macam oleh tu saya rasa macam saya sangat menggalakkanlah kepada sesiapa sana di luar sana boleh terus berhubung kepada hotline psycho terapis kalau ada masalah yang tak boleh nak diceritakan kepada sesiapa kerana mereka macam lebih mahir dalam bidang ini, tau. So, jadi konklusinya saya rasa saya ingin menekankan bahawa lah, tolong ambil perhatian dekat diri sendiri sebab benda yang kita rasa kecil ni kan sebenarnya bukanlah sekecil yang kita rasa tu. Like um, apa? Dan cause like sometimes kan like macam panel ketiga tu uh, macam panel kita ketiga tadi cakap macam sometimes if you start lewat, benda tu akan, dia punya perubatan tu semakin berbeza, semakin tidak sedirect kalau you boleh settlekan masa awal-awal tu, faham tak? So, I understand that the statement mentioned just now. So, Itu saja daripada saya. Saya ingin mohon maaf kalau ada terkasar bahasa atau tersilap kata lah. Alright, terima kasih. Baiklah, thank you Amir atas satu penerangan yang sangat sangat membuka binda dan sangat bersemangat ya. Uh, by the way, uh, Amir adalah merupakan salah seorang bekas daripada penghidap uh, depresi ni. Jadi, uh, jadi saya faham lah untuk improvekan diri sendiri tu kita kena surrounding by positive people, right? And then untuk kita pulihkan kita punya depresi tu, kita kena ada satu um, macam Puan Anita kata tadi, uh, uh, holistic, something like holistic. Yeah. Uh, holistic approach, yes. Holistic approach and kita kena uh, amalkan lah apa yang dinasihatkan oleh psychiatrist kita dalam dengan konsisten, ya. Yeah. Kemudian, okay, saya akan, uh, okay, sekarang ni kita telah pun dengar um, pengenalan dan pengenalan tentang stres dan depresi uh, daripada ketiga-tiga panel, ya. Yeah yang saya rasa sangat unik penyampaian mereka daripada perspektif dan latar belakang yang berbeza ya. Dan okey baiklah. Uh, saya kembali kepada Dr. Kadijah. Ya Dr. Kadijah. Okey, soalan saya yang pertama. Uh, jika seseorang itu mengalami kemurungan uh, sehingga sakit dada, sakit kepala kerana terlampau memikirkan uh, sesuatu yang mereka tidak tahu kadangkala -kadang sampai mereka memikirkan untuk mencederakan diri sendiri tapi mereka merasakan tiada siapa yang faham perasaan mereka dan merasakan ini sesuatu yang remeh dan hanya seperti mahu mengambil attention lah katanya dan uh, boleh uh, doktor terangkan tak jika seseorang ini mengalami uh, perasaan demikian apakah yang patut dilakukannya untuk mengatasinya Silakan doktor. Okay, terima kasih Hazika. Um, okay. Jadi kita cakap pasal kemurungan ni pun ada dia punya um, kita kata severity atau tahap keterukan lah. Ya. So, mungkin ada yang mild, ya, ada yang moderate, ada yang lagi severe lah, yang lagi teruk. Ya. Jadi um, kalau di peringkat awal, ya, kalau di peringkat awal kalau uh, seseorang datang, um, dapat ataupun kalau dia dah baca okey nampak gaya macam saya ada simptom kemelungan dan dia cuba um, kebanyakan orang cuba merawat pun sekarang waktu pandemik mungkin tak boleh keluar tapi kita still boleh be connected dengan sahabat-sahabat uh, kita ya, secara online. Jadi bila kita tak melakukan uh, ataupun tidak mempunyai lifestyle yang sihat ni dia lebih cenderung ya, untuk Uh, mendapat uh, simptom kemurungan tersebut. Ya, jadi maksudnya antara perkara yang kita boleh buat untuk atasi, ya, tadi kita kata luahkan, tadi kita kata uh, tentang adakan, betulkan balik kita punya um, gaya hidup ni. Maksudnya tengok apa yang macam um, rasa off sikit, kita kena betulkan. Contohnya macam kalau kita selalu tidur lewat, selalu bangun lewat, ya, jadi dia akan kacau, kita nak study pun susah. Ya. Fikiran kita rasa serabut, jadi kita kena atur tidur ah uh, macam Puan Nita cakap tadi um schedule ya memang yang tu antara yang saya selalu nasihatkan juga kepada pesakit saya kena ada uh, schedule especially untuk uh, zaman pandemik ni kan di mana ramai orang bekerja dari rumah ataupun belajar dari rumah ya bila belajar dari rumah ataupun bekerja dari rumah kalau kita tak ada jadual kita kan pukul berapa kita nak buat apa jadi benda tu akan um, akan menyebabkan kita punya um, apa ni um cara cara kita apa ni mengisi masa lapang kita agak uh, tak teratur eh. bila tak teratur ni kita akan buat ikut dan je kan okey jadi bila kita susun elok elok jadi kita ada masa untuk contohnya nak belajar bila uh, nak makan bila nak tidur bila uh, nak bersenam bila nak berhubung dengan kawan bila ya eh. ataupun nak buat aktiviti yang boleh menyeronokkan kita ataupun a um, uh, menjaga diri kita kita kata pasal self care kan kita kena juga ada aktiviti untuk diri kita Kan? Ha, kalau kata kita duduk kat rumah mungkin seharian ni lah dah belajar Lepas tu dah tolong uh, mak ayah di rumah kan Kita kena ada juga masa untuk diri kita Untuk kita nak recharge ya? Kalau handphone kita charge setiap malam kan Kita charge kan Jadi kita pun kena ada uh, charger jugalah ha, Jadi benda ni akan bantu kita okay? So ni antara benda yang kita boleh lakukan di peringkat awal lah Tetapi bila uh, keadaan makin teruk ataupun, uh, ataupun kita cari orang untuk kita nak luahkan tak ada kan? Kita tak ada jadi macam tadi uh, Amir cakap menulis journaling is good. Memang saya syorkan juga kepada pesakit saya kalau dah tak ada orang kita journal, journalinglah kita buat journaling supaya kita keluarkan juga daripada kita simpan ya uh, dalam fikiran kita. Lepas tu kalau kata kita nak juga bercakap dengan somebody tapi tak jumpa. Jadi kita dapatkan uh, orang yang lebih uh, professional lah sebab bila kita cakap pasal professional ni maksudnya dia ada etika dia. Uh, bila um, ya dengan klien ataupun pesakit maksudnya dia akan uh, keep things as confidential. Maksudnya apa you cerita tu kita akan keep as confidential. Ya. Yeah? Uh, jadi yang itu uh, penting ya yeah? sebab kadang-kadang ada sesetengah orang dia punya isu agak sensitif, agak private ya, yeah? jadi dia tak nak orang lain tahu. Um, jadi kalau kita trust ya yeah? um, ataupun kita faham yang profesional ni dia ke, ada etika, ya, yeah? etika tentang confidentiality ni jadi uh, kita boleh mudah untuk nak berkongsi dengan kaunselor uh, ataupun psikologis ataupun pakar psikiatri. Ataupun kalau saya, saya boleh tambah, ya, sebenarnya uh, di klinik kesihatan, kita ada, kita panggil uh, pakar perubatan keluarga ataupun family medicine specialist. Di mana mereka pun ada juga training ya, uh, tentang um, penyakit mental. Jadi kalau anda pergi ke klinik kesihatan, Uh, untuk berjumpa yang dia boleh buat uh, kita kata screening ya screening test dan uh, mereka akan a um, apa staf mungkin akan refer lah ada uh, pakar perubatan keluarganya untuk dapatkan rawatan dan sebenarnya pakar perubatan keluarga ni pun boleh ya kalau anda perlukan rawatan dari segi ubatan mereka boleh uh, mulakan rawatan ya Ha, tetapi untuk kes-kes yang lebih uh, serius Mereka mungkin akan refer Ataupun rujuk kepada uh, pakar psikiatri ya? ha, Tetapi kes yang simple Yang awal-awal di peringkat awal tu InsyaAllah rasanya tak ada isu Kalau even berjumpa di klinik kesihatan ya? Jadi ada banyak tempat kita boleh mendapatkan bantuan Pada zaman sekarang ni Lagi-lagi uh, dengan pandemik ni kan Selain daripada kita kena pergi physically kita boleh juga akan uh, boleh juga dapatkan bantuan secara online atau uh, melalui phone call ya. Jadi a uh, Miasa ada sediakan juga ya. Uh, talian uh, dan saya rasa ada um, apa uh, even daripada kerajaan dan ya, Kementerian Kesihatan Malaysia pun ada sediakan talian-talian untuk kita berhubung untuk bercakap dengan a uh, kaunselor ya um, dan sekiranya ya macam keadaan lebih serius daripada itu kaunselor tu mungkin akan beri nasihatlah untuk dapatkan rawatan ha, kalau sekiranya mereka uh, rasa yang anda memerlukan rawatan yang lebih lah seperti ubatan ataupun psikoterapi yang uh, lebih tersusun lah okay. jadi bila kita bercakap tentang um, rawatan ni kan uh, tadi puan Anita dah cakap cantik ya, holistik ya. Ha, jadi kalau saya boleh kembangkan sikit ya apa yang kita lakukan sebagai rawatan ya kita tengok pada kita kata empat domain ni. Ha, saya suka cerita empat domain ni sebab senang nak ingat. Bio, psycho, social dengan spiritual. So ke, bila kita buat rawatan kita perlu address semua bahagian ni ya untuk mendapatkan uh, rawatan yang lebih holistik dan akan membantu seseorang tu untuk pulih dengan kadar yang lebih uh, cepatlah. Ya. Dan um, apa kalau saya boleh kembangkan ya bio tu maksudnya dari segi badan kita lah. Bila kita cakap pasal dah jadi penyakit kemurungan ya. Kemurungan ni dia tadi kita cakap pasal gejala ya. Tapi salah satu lagi perkara yang penting bila kita nak nak diagnosis ya seseorang sebagai mempunyai penyakit mental ni apabila a uh, simptom ini dia telah mengganggu uh, hidup seseorang tersebut ya. Contohnya kalau kata dia pelajar mungkin dia um, rasa macam tak nak pergi ke kelas ya ataupun kalau yang bekerja tu mungkin selalu ambil MC ke ya ataupun kalau kata suri rumah mungkin uh, dah tak boleh nak jaga anak ya ataupun tak boleh nak uh, jaga rumah ya jadi dia mengganggu fungsi seseorang tu jadi kita consider ni sebagai satu penyakit dah jadi masalah lah. okey bila dia mengganggu uh, kehidupan seseorang tu jadi uh, bila dah jadi penyakit ni kadang, -kadang kita perlukan ya, uh, rawatan ubatan ya uh, sebab bila dalam keadaan stres berpanjangan tadi yang sampai dapat simptom tu dia dah mengganggu bahan kimia dalam otak kita ya yang kita panggil sebagai neurotransmitter ya jadi bila dah terganggu maka perlu ke ubatan sama juga macam kalau orang kata sakit darah tinggi ke sakit kencing manis kan kita tak kata oh you pergi jelah uh, exercise atau you pergi jelah uh, jaga makan ke ataupun berdoa banyak-banyak kan lepas tu dia punya gula ataupun tekanan darah dia akan normalize tak sebegitu ya maksudnya bila dah kita kata penyakit ni maksudnya kadang-kadang perlu perlu rawatan ya. Uh, perlu rawatan ubatan ni dan ubatan ni tak semestinya uh, bila you datang jumpa doktor doktor akan terus bagi. Dia ikut juga uh, severity tadi saya cakap ya. Mungkin kalau kata you datang di peringkat awal, nasihat kita lebih kepada uh, psikologi ataupun psikososial ya. Uh, lebih kepada belajar coping skill. Tetapi kalau dia lebih serius dan kita rasakan ah uh, perlu ya ubatan maka kita akan recommend lah aa, untuk ubatan dan ubatan ni ada berbagai jenis memang ramai orang kata oh kalau bagi ubatan ni adalah ubat penenang kan buat tidur tak boleh apa tak boleh buat kerja tetapi sebenarnya niat ya, bila kita memberi ubatan tu adalah untuk membantu daripada kepala rasa serabut sangat dia akan kurang serabut ya daripada susah nak tidur mungkin lebih senang nak tidur ya Uh, daripada tak boleh nak menyelesaikan masalah tadi kan sebab serabut sangat. Ya, jadi bila dah kurang serabut tu maksudnya boleh selesaikan masalah. Ya, sebab stress tadi berpunca dengan masalah. Jadi kalau kita tak pergi kepada core macam ni kita nak selesaikan uh, apa ataupun nak sembuhkan seseorang tersebut kan. Okey. Jadi ubatan kadang-kadang perlu. Kemudian uh, dari segi uh, psikologi. Psikologi tadi Amir pun dah ceritakan tentang um, bila dia berjumpa dengan kaunselor kaunselor akan bagi skill-skill ya kena ajar new skills kan ah ha, jadi benda ni penting dan yes Amir ia, um, ia adalah macam two way thing ya dan you kena bekerjasama kita kena bekerjasama sebagai uh, yang merawat dengan yang dirawat kita kena bekerjasama doktor ataupun kaunselor ataupun psikologis boleh memberikan tip-tip ataupun skill kan macam mana nak buat tetapi kalau anda tak praktiskan di rumah ah ha, tak jadilah benda tu tak jadi ya Ha, jadi memang kena ada um, kena buat latihan sebab bayangkan uh, selama ni ya, anda daripada kecil sampai lah sekarang ni maksudnya anda punya cara menangani stres ataupun cara menghadapi atau berinteraksi dengan orang tu telah dibentuk oleh pengalaman anda daripada dulu, ya maksudnya dari uh, pengalaman dengan keluarga dengan kawan-kawan uh, dengan cikgu ya uh, dengan saudara mara jadi benda tu dah dah bentuk cara anda menghadapi ya ujian ataupun personaliti anda ya jadi bila um, Personality personaliti dan juga cara anda menghadapi stres ni tidak um, tidak berjaya ya membendung anda daripada mendapat penyakit kemurungan ataupun anxiety ini maka uh, bila anda berjumpa dengan uh, pakar ni maksudnya kita akan berbincang kita identify apa yang uh, kurang yang kita boleh uh, suggest untuk anda cuba latih maksudnya anda akan belajar skill baru cara untuk betulkan cara anda berfikir tentang diri sendiri, cara anda berfikir tentang orang lain dan uh, sekeliling ni, uh, cara anda menghadapi stres, cara anda menyelesaikan masalah, uh, cara anda menjaga diri. Uh, sebab ada juga sesetengah orang dia jenis yang dia buat dia people pleaser orang kata, dia buat untuk orang lain kan. Dia lupa tentang diri dia. Uh, jadi kadang-kadang kita kena belajar juga yang kita kena sayang diri kita, kita kena jaga diri kita. Uh, jadi uh, kat situ kalau kita nak fikir sendiri semua benda ni, kadang kita tak nampak. So bila kita bercakap, especially dengan professional, uh, maksudnya kita akan sama-sama uh, discover yang, eh, oh, ini kita punya isu. Dan macam mana kita nak um, buat sesuatu ya untuk um, perbaiki diri kita. Okay? Jadi ini adalah uh, bahagian psikologi tadi. Dan kemudian dari segi sosial tu, maksudnya persekitaran kita. Uh, mungkin... Tempat kerja kita, tempat belajar kita, keluarga kita, kewangan kita Jadi benda-benda semua ni kita akan uh, lihat juga ya? uh, Kemudian dari segi spiritual, ya, kita dengan Tuhan ya? Sebab at the end of the day, yang menyembuhkan tu ialah uh, Allah ataupun Tuhan lah. ya? Jadi yang itu pun kita kena kuatkan Dan bila kita bercakap, oh tadi pasal lemah iman apa semua kan Tetapi sebenarnya uh, spirituality ni sebenarnya dia memberi kekuatan dia memberi kekuatan tetapi kalau seseorang tu sudah mendapat penyakit ya takkan kita nak suruh spiritualiti saja ya sebagai apa dia punya treatment dia bayangkan anda cakap kepada orang yang mempunyai sakit kencing manis ha, banyakkan berdoa kan ha, apa banyakkan solat tambahkan baca Quran kan tak berhenti-henti semoga dia punya gula tu stabil ha, tak logik kan kita fikir pun kita tergelak dengar tu Itu so, sama juga bila seseorang tu menghadapi penyakit mental ya sama ada kemurungan tadi ataupun anxiety tadi ya takkan kita nak kata oh you kena buat ini therefore akan apa uh, simptom tu akan hilang yes dia membantu sedikit tetapi kalau kita dah kata benda itu sebagai penyakit memang perlukan rawatan lebih holistik okey ha, dan tidak bermaksud kita tinggalkan spiritual tadi perlu juga ada sebab spiritualiti ni dia sebenarnya memberi uh, hope ataupun harapan dan sebenarnya harapan ni sangat Penting sebab dia boleh juga uh, mengubah kita punya uh, Immunity dalam badan, kita punya sistem dalam badan ya? uh, Jadi benda ni semua penting Empat-empat ya? ni adalah penting Kalau saya boleh uh, tambah sedikit ya? uh, Tadi kita cakap pasal awal-awal tu kita kata luahkan tu kan okay. Apabila seseorang ya, meluahkan kepada kita Kita sebagai pendengar ni uh, Nasihat saya sebagai pendengar um, untuk menjadi pendengar yang baik, kita ya bila kawan kita mula share tu kita lebih banyak diam daripada kita terus memberi pendapat. Okey. Tu adalah uh, teknik yang terbaiklah untuk nak menjadi pendengar yang baik. Selalunya orang dia malas nak cerita kat orang sebab dia kata kalau cerita orang ni akan be judgmental kan. Maksudnya dia dah kata siap-siap a ah, kau ni kan. Ah, apa ah, tak nak tak nak join kita orang ni ataupun tulah kau ni suka bersendirian ataupun tulah kau ni malas ke kan benda-benda macam tu very judgmental ya sebab orang tak faham ya tentang uh, apa yang dialami jadi bila kita nak menjadi pendengar dan saya harap kat sini ya uh, ada 66 orang kat sini kan jadi kita menjadi pendengar yang baik uh, this is the first step sebenarnya untuk kita bantu uh, apa kawan-kawan kita ataupun masyarakat jadi bila seseorang berkongsi dengan kita kita banyakkan diam banyakkan mendengar dahulu ya kita iyakan aja dulu ya lepas dia dah habis kan ya, bercerita kalau kita rasa kita boleh bantu dia mungkin kita tanya uh, kita minta izin ya untuk macam kita nak bagi pendapat kita okey ada sesetengah orang mungkin dia dah ready ya bila dia cerita tu dia dah ready untuk dapat pendapat ada orang dia tak ready dia tak ready lagi dia just nak cerita je dia nak, nak, cerita je dia punya masalah kan. dia belum lagi sampai tahap yang dia nak orang bagi dia cadangan. Jadi kat situ kita kena uh, be fleksibel lah. Uh, kalau mungkin kita mendengar saja ataupun mungkin mendengar dan kalau kawan kita nak kita boleh bagi cadangan. Ya? Yeah? Uh, tetapi kalau kita rasa uh, bila kita mendengar tu kita rasa oh, this is beyond ni kan saya tak boleh ataupun uh, saya dengar saya pun stres kan balik nanti tak boleh tidur saya pula jadi stres. So kadang-kadang kita boleh direct kawan kita kepada uh, orang yang uh, professional lah maksudnya kita boleh suggest untuk mungkin kalau untuk uh, pelajar universiti uh, kepada mentor dulu ke ataupun kepada kaunselor ke ataupun kepada uh, ahli keluarga ke ataupun uh, kepada um, apa ni lah tadi saya cakap kan klinik kesihatan pun boleh pergi hospital boleh pergi tempat uh, private klinik pun boleh pergi ada ada banyak tempat yang kita boleh dapatkan bantuan ya Ha, jadi um, harap menjawablah kod hajika ya eh? cerita <laughs> alhamdulillah menjawab terima kasih uh, doktor atas penerangan yang sangat panjang lebar tadi dan sangat jelas ya eh? okey saya pun banyak juga input yang baru saya dapat daripada doktor alhamdulillah terima kasih doktor okay, sama-sama okey ah uh, saya uh, saya juga harap 65 orang di dalam Zoom dan juga 112 orang di FB Live mendapat, mendapat menjadi seorang pendengar yang baik. Itu kita mendiamkan diri dan tiap menjadi judgmental. Okay, uh, baiklah Puan Anita. Uh, soalan uh, untuk Puan Anita rata-rata rakyat Malaysia uh, mereka mengaitkan masalah tekanan dan kemurungan ini dengan masalah mental di mana bila mendengar seorang itu stres atau depresi dia orang mengaitkan mereka dengan mereka ni adalah golongan yang gila. Jadi bagaimana kita dapat mengubah perspektif uh, masyarakat Malaysia tersendiri sendiri terhadap masalah ini? Baik, silakan puan Anita. Boleh. Terima kasih banyak-banyak uh, Hazika soalan yang baik. Uh, saya rasa soalan ni sering menjadi FAQ lah sebenarnya dan uh, stigma gila pun uh, sesuatu perkara yang biasa lah sebenarnya. Jadi um, benda pertama yang akan terlintas ya di fikiran kita kalau kita mendengar perkataan penyakit mental ataupun mental illness, mental health condition biasanya secara automatik adalah gila lah. Uh, dan sebenarnya ada banyak ayat faktor-faktor yang menyumbang kepada berlakunya persepsi ataupun stigma begini ya. Ehm salah satunya sudah tentu kurangnya ilmulah. Kita kurang ilmu dan kemudiannya persepsi negatif masyarakat menjadi persepsi kita sendiri. Jadi apa yang mungkin orang-orang memberitahu kita, apa yang kita dengar, kita mengambilnya sebagai the truth tanpa menyelidik dululah, tanpa mencari ilmu, menimba ilmu. That In itself becomes our own belief system uh, Dan kemudian ni dia menjadi uh, Orang kata stigma lah Jadi kita ada stereotype, prejudices Dan sebagainya uh, Dan kemudian salah satu faktor Penyumbang yang uh, Besar adalah media lah apa yang kita lihat ya eh? uh, in movies you know films dramas music videos apa yang uh, what is being reported uh, in the news sebagai contoh uh, kita mengambilnya sebagai kebenaran uh, so this is how you know all this stigma stems from sebenarnya dan mungkin uh, majority daripada kita tidak pernah pun berinteraksi dengan orang yang ada penyakit mental tidak per, tidak kenal pun sebenarnya dengan orang yang ada penyakit mental tapi kita fikir oh, orang yang ada penyakit mental ni gila contohnya jadi um, sebagai seorang individu yang bukan saja ada penyakit mental tapi saya adalah seorang advokatnya um di dalam miasa sendiri kita um, banyak ya turun padang uh, of course kita punya kerja memang turun lah sebab kita di community tapi maksud saya uh, kita pergi ke you know uh, gelandangan kita membantu orang-orang di gelandangan jadi biasanya homeless ni kita melihat mereka sebagai gila itu lagi satu stigma dia lah Uh, tetapi sebenarnya uh, mereka ataupun individu-individu eh -individu, ya, uh, rakan-rakan saya di gelandangan sebenarnya adalah mereka yang uh, unfortunately uh, berakhir ataupun um, how they end up there is because um they don't have basic needs, mungkin ahli keluarga dah meninggal dunia, uh, mereka tidak mendapat rawatan, tidak ada sokongan dan sebagainya, they fall through the cracks of the system and then they end up homeless ya. Jadi kalaulah individu-individu ini Uh, ini saya bercakap bukan saja berdasarkan data atau statistik tapi pengalaman saya sendiri di mana uh, mereka yang kita labelkan sebagai gila ini yang nampak uh, orang kata bercakap sendiri ataupun nampak macam in their own world diberikan rawatan diberikan sokongan diberikan pekerjaan mereka dapat kembali berfungsi seperti individu normal yang lain jadi mereka kerana uh, unfortunately tidak dibantu ya Hazikah dan uh, semua tidak mendapat rawatan dan sebagainya, maka sudah tentu macam mana mereka nak sembuh. Macam do you know that the people um, on the ground ni yang homeless ni, bukan sahaja ada kronik penyakit mental tapi mereka mempunyai banyak penyakit-penyakit fizikal yang lain. Waktu MCU pertama, apabila kami terlibat dalam projek menyelamatkan gelandangan bersama dengan Kementerian Wilayah Persekutuan, ramai yang mempunyai penyakit fizikal ni, bila kita buat basic yang ambil blood pressure dan sebagainya, Dr. Khadijah blood pressure levels 200. Tahu tak ni jenis level yang macam tak makan ubat boleh collapse punya ni. So can you imagine that when we came in for the majority of them this is the first time in their life that an intervention was given. Jadi kita bayangkan sebenarnya mereka ini kalau diberikan rawatan, diberikan bantuan, sokongan dan sebagainya, they can actually recover. Jadi sebenarnya proses penyembuhan ataupun recovery ini is within the community tau. Ini apa yang kita perlu fahami. Jadi um mungkin ini ini sangat apa kita panggil lah <coughs> um a lot of people You know, a lot of people don't really like when I when I talk about this issue. Tetapi, kalau kita tengok ya mental health, you know ataupun mental institutions, ya yeah, the four big psychiatric hospitals kan di mana we house all the chronic uh, people with chronic mental health conditions. Sebenarnya, that is not a place that is conducive for their recovery. Sebab dia terputus daripada support system. You know, we isolate them. You know, we put them in you know restraints dan sebagainya. Padahal mereka kalau dibantu di dalam community di mana Okay, okey kita bercakap tentang kemurungan mudah apa sebenarnya solusi yang sangat berkesan untuk orang yang ada kemurungan ya saya saya bagi tahu apa yang saya lihat kekurangan di Malaysia sebenarnya adalah social holdings. ya because social connectedness is very important for people with depression ya mereka perlukan um, orang kata uh, to be engaged in meaningful activities ya di mana they, they can make themselves feel useful ya Um, jadi kita perlukan tempat-tempat sebegini. Jadi sebagai contoh di Miasa kita ada activity center. Jadi activity center ni dia terbuka. You know you can just walk in you can come. We have you know various activities for peers. You can come in you can meet with people that have you know mental health condition dan di situ kita dah ada dah camaraderie tu. Kan kita orang kata unity. Tidak ada judgment. judgment. Uh, it is a safe space for people. Uh, mereka dapat melakukan aktiviti bersama you know tidak rasa takut tidak rasa dihukum uh, uh, berasa terbuka untuk berkongsi dan di situ mereka dapat kekuatan semangat dan mungkin ramai orang juga tidak tahu bahawa peer support is evidence based dan dia telah menjadi evidence based you know from 1999 dan saya sangat suka sebenarnya apabila melihat sekarang pada waktu sekarang ini banyak sebenarnya um, universities that now um, actually create peer support groups dan ini sebenarnya sangat efektif dia ada banyak evidence daripada pelbagai aspek uh, bahawa peer support ni sangat membantu uh, proses penyembuhan individu. So this is why it is so important. Okay. Jadi macam mana kita nak mengubah persepsi uh, masyarakat nak daripada berhenti ya melabelkan gila ataupun ada persepsi negatif ni Sudah tentunya dengan menimba ilmu. Okay. Knowledge is transformative. Only through knowledge can change happen. The only challenge right now is, saya bagi contoh, <clears throat> all of you that are here today, listening to all of us. Kadija, saya dan juga Ami. When you come out, you know there's going to be a survey, and I know, inshallah, the majority of you, if not all, are going to say, now you have a better understanding of mental health. Jadi kita dah increase mental health literacy, alhamdulillah. Tetapi the the next question is whether this will change. your behavior or not. Maknanya kita keluar saja daripada this Zoom call ataupun daripada Facebook live ini, adakah kalau kita melihat Amir distigmakan atau didiskriminasikan, are we going to do something about it or not? This is the question. Dan ini apa yang saya harapkan kita dapat buat. Okay, so this is a call to action. Now that you have the knowledge, knowledge yang kita ada ni kalau tidak diguna pakai sia-sia guys. Okay, so now that you have the knowledge, you understand oh kemurungan adalah penyakit. You know, mental health condition is a condition, is an illness. It's multifactorial oh dia punya simptom ada suicide you know i i uh, apa ni thoughts ataupun ideation kita boleh membantu kita ada peranan kita dapat mengubah you know orang tu nak pilih untuk hidup ataupun mati we can make that difference act upon it guys do something about it okay this is your role you can make a difference okay kita jangan fikir uh, aku tak, tak tak tahulah tak tahu macam nak tolong dan sebagainya you can make a difference just by macam doktor tadi cakap tadi mendengar when you listen, listen to understand. Listen for emotions. Mendengar bukan untuk menghukum. Mendengar untuk bukan untuk memberikan advice. Betul, kita boleh memberikan advice kemudian. Okay? Pada waktu di dalam krisis itu, mendengar. You can also not say anything at all. Just be there. For the person to know that you are there, untuk individu tu nak bercerita dan tahu bahawa kita tidak menghukum mereka. You know, one of the things that I like to share is, I say this a lot, ya, yeah. Um, di mana ibu saya waktu saya, you know, I was in a very bad place eight years ago. Um, saya dalam keadaan tidak nampak jalan keluar, jalan gelap gelita dan sebagainya. Ibu saya sebenarnya memainkan peranan bagi saya yang um, seorang penjaga yang sangat sangat um, macam nak cakap, eh, tidak menghukum, tidak melabel, walaupun tidak ada ilmu, tetapi beliau tidak pernah menghukum saya. Maknanya apabila saya menangis, saya tak buat apa-apa, saya tak dapat berfungsi, she will always tell me this. I don't know what you're feeling, you know, I don't know what you're going through, but I am here if you need to talk. I am here if you need me. Dan itu sahaja memberikan saya satu kekuatan sebenarnya. Kenapa? Because when you are going through this phase kan ami, kita akan berasa bahawa we are a big burden. Dalam kita ada perasaan bersalah yang sangat tinggi. Jadi kita akan berasa bahawa kita ni beban sebenarnya dalam kita ni Katalah kita macam Amir kata tadi You know you go through existential crisis Kita tak tahu kenapa kita hidup dalam dunia ni Kenapa semua kenapa-kenapa-kenapa dalam otak kita Self-esteem rendah, tak ada self-worth, rasa bersalah yang sangat tinggi dan sebagainya Jadi ibu saya pada waktu tu memainkan peranan yang sangat penting sebenarnya Dengan hanya memberitahu saya, I am here So you guys can do the same. You know, tell your loved ones, tell your friends that no matter what, you are here. Jadi, it tidak tidak bermaksud bahawa, you know, you need to say so much. Uh, lesser is better sebenarnya apabila kita nak membantu orang yang ada penyakit mental. Jadi, ini yang pertama. Keduanya bagi saya adalah um, speak out. Yeah? Jadi, act on it dengan ilmu yang kita ada. Um, kemudian ni contact based education and I always talk about this a lot di mana berinteraksi lah dengan mereka yang ada penyakit mental. Katalah kita tahu, kita boleh mengaku ya, jangan malu, kita boleh mengaku. Betul ya Puan Nita, saya memang ada stigma begini. It's okay, saya faham, saya pernah menjadi anda dulu. Tetapi, because you know and you are fully aware that you have this stigma, what are you going to do about it? This is what you can do. Interact with AMI, interact with people that have the condition for you to really understand why is it painful, why is the struggle real. And these people, if you understand it, you will know and understand recovery is possible. Any mental health condition, however severe or chronic, given enough treatment, help, support, sesiapa sahaja boleh sembuh. boleh kembali kepada kehidupan yang normal berkahwin um, apa ada anak um, berjaya dalam kehidupan but because of the inaccurate portrayal of what the media shows us without ending it with success stories adalah kenapa kita tidak tahu orang yang ada penyakit mental boleh berjaya kita tak ada uh, filem yang tunjuk uh, You know Puan Anita dapat PhD Berjaya Mempunyai keluarga Ada penyakit mental Tak ada cerita begitu Cerita dia adalah Orang macam Puan Anita ni Pembunuh lah uh, Apa orang kata Tidak siuman lah Dan sebagainya Betul So With this Um, knowledge now that you have cuba kita berinteraksi dan daripada situ kita dapat mengubah persepsi kita dan kita dapat reduce stigma sebenarnya ada banyak cara ya Hazika saya tahu kita tak banyak masa saya kongsi dua je last one youth okay guys you guys are part of the youth it is so essential okay that you guys if possible conduct anti-stigma campaigns okay ini sebenarnya sangat penting sebabnya it is very prevalent in your age group awareness is so important. Macam saya katakan tadi, kalaulah anda mendapatkan rawatan daripada awal, okay, we nip it at the, at the beginning, maka sudah tentu kita dapat orang kata recover dengan lebih baik dan lebih efektif dan dengan ilmu, dengan pengalaman yang anda anda, anda ada, anda boleh berkongsi seluas yang mungkin dan dengan orang kata kejayaan anda, you know, ending it with a successful story where you have recovered, ini juga membuatkan orang lain berasa empowered And encourage people to also share and open up, and it increases self help seeking behavior. Ini yang kita mahukan. Dan kemudian yang terakhir yang saya boleh kongsikan adalah um, sudah tentu uh, media lah media memainkan peranan yang sangat penting. So uh, media either contribute to stigma ataupun um, dia dia membantu untuk combat stigma lah. Jadi kepada anda yang mungkin nak bekerja daripada bidang media ataupun kalau anda rajin ya anda social media influencer ada social media cuba berkongsi benda-benda yang Uh, orang kata membantu orang-orang lain And I think during this pandemic of COVID-19 I'm very happy to see You know a lot of youth sharing on social media And engaging with the public on topics As crucial as mental health issues Because you know guys We are not only going through a pandemic of COVID-19 Kita juga sedang melalui a parallel pandemic Which is the pandemic of mental health Jadi saya harap kita semua dapat mema memainkan peranan masing-masing Dan uh, Miasa telah pun uh, membuat satu platform ya Saya kongsi Um It's called a stigma watch platform Di mana ada dua benda Kita boleh report kalau ada Any you know person Ataupun news, TV, movie dan sebagainya Yang ataupun mereka yang Distigmakan di you know hospital, klinik dan sebagainya Untuk report um, These incidences via our Stigma watch platform Tetapi juga kita memberi kredit kepada mereka Yang bantu untuk combat stigma Jadi kalau ada Contohnya lecturer membantu pelajar yang ada mental health condition itu adalah seseorang individu yang individu yang membantu to combat stigma anda juga boleh report ke dalam stigma watch platform kita kerana kita nak memberikan credit. Ya jadi ini um, apa yang minta cuba lakukan sekarang untuk empower the public dan juga dalam masa yang sama supaya um, kita semua we are more mindful Uh, dan juga kita tidak menyumbang kepada stigma dan tidak mendiskriminasikan individu-individu yang mempunyai penyakit mental sebagaimana macam Dr. Kadijah kata tadi yang high blood pressure mungkin saya boleh um Uh, orang yang ada diabetes sebagai-sebagai ni saya boleh bagi contoh kalau orang tu ada kanser kita tidak berkata kita tidak meninggalkan orang itu dan sudah tentunya kita tidak menghukum orang yang ada kanser tu banyak dosa sebagai contoh okey so treat a mental health condition like a physical condition uh, jadi mungkin itu boleh membantu kita untuk menjadi orang yang uh, tidak menghukum dan lebih inklusif uh, insyaallah terima kasih Yazika Baiklah, terima kasih paita satu satu talk yang sangat membuka minda ya saya uh, sebentar tadi actually uh, sangat menarik yang uh, pasal holistik kita kena uh, kita, kita kena sama-sama ada dengan orang yang ada masalah ini ya jadi um, okay, terima um, kasih jadi uh, Amir wait Amir okay as student hello Amir yes, yes hello Amir hello, Amir, hello, Amir. Here, yes. Okay, okay. Uh, okay, uh, jadi sebagai uh, student, macam mana Ami cope dengan mas uh, pembelajaran online ni? Boleh Ami ceritakan secara ringkas? Oh, pembelajaran online, okay. Uh, basically, the the concern that pops out every time about online class is basically about time management lah. I think that's one of the struggles of many people having right now. So, for me to, eh, actually, can I, okay, I'm going to speak in English, okay, so, like, how I actually cope with my online study is actually to actually manage my time, so, what helped me a lot was actually by scheduling my timetable, so, um, if you schedule a timetable, right, you can do so many things, for instance, like, you, you can write down what you prioritize inside your timetable, for, like, for instance, you put your, like, uh, schedule, specific on to what time, and then you can calculate, how many hours in access you have to do particular thing, macam, conto, you know Use social media, okay, limit your time. Social media will be like uh, scan, scan master sehari. So like when you schedule this timetable of yours from Monday till Sunday, you can actually um macam have time for you, have time for your family, have time for your education, and it's actually very good. And I've been doing that ever since the pandemic started. And uh? Apa? Like to me, I, actually, I would usually do it on Sunday lah pada hari And uh, I would schedule lah macam hari Okay, what I'm going to do next week? Am I going to prioritize anything uh, that I can do in the future time? Or am I going to do it next week? So by scheduling my timetable, it helped me a lot in terms of the uh, um, pembelajaran. Did that answer your question? Yes, yes. Thank okay. you, Amin. Okay. All right. Alright, ai uh, jadi dekat sini ada satu soalan boleh tengok. Ah uh, soalan dia saya translate ya. Hi, saya ibu kepada Alice sini. soalan saya, kita sekarang berada dalam keadaan lockdown dan jika seseorang itu ah uh, menderita or fight for untuk mengatasi masalah sendiri sebahagian dari mereka malu untuk minta tolong pihak ketiga ataupun uh, orang psikiatris lah untuk membongkar uh, membongkarkan rasa mereka atau menyebarkan rasa mereka tu. Bagaimana kita, cara untuk kita menolong mereka? Yalah, poin uh, Puan Anita tahu pada panel boleh terbuka untuk menjawab soalan ini. Mungkin saya jawab sikit, Dr. Khadijah boleh tambah lah lepas ni. Okay, um, jadi soalannya sekarang kita dalam lockdown. Kalau kita, if we are struggling, um, how can we overcome it ourselves because we are shy to seek help from third party or afraid that our secrets will be revealed? Okay, saya rasa benda pertama, ya, saya sangat faham tentang rasa takut dan tentang rasa malu. Tapi salah satu perkara yang saya sangat fahami juga adalah desperation. You know, desperation is something that I know all too well. Jadi kalau anda, if you are struggling guys, please do not struggle alone and in silence. Help is available and trust me. The doctors, you know, um, macam Dr. Khadijah kata, katakan tadi, you know, health clinics, you know, government hospitals, whatever it might be, dan terutamanya NGOs on the ground, we really want to help. Okay, kami ada untuk membantu. Seperti Miaska, saya dah katakan tadi, kami sendiri adalah mereka yang ada penyakit mental. Anda tidak perlu takut, tidak perlu malu. Kami dah pun melaluinya. Okay, and I think what is very very crucial for us to all understand once again i am sorry if i re i am repeating myself tetapi lambat mendapatkan rawatan lagi susah lagi sukar nak sembuh bukan tak boleh sembuh tetapi sukar dan kesakitan dia sakit kan jadi kalau boleh cepat-cepat dapatkan bantuan dan yang paling penting apa sahaja um, perkongsian anda adalah private and confidential Okay, tidak akan ada di, you know, we're not going to share it with anyone. Um, jadi, um, I hope that gives you a little bit of, orang kata, comfort ya, yeah, untuk anda tahu. Um, tidak akan diluahkan. Kalau anda betul-betul nak datang sebagai anonymous, you know, contohnya, be, uh, you can call up be, Befrienders, you know, they have a 24-7 hotline. Di Miasa, kita ada crisis team, tapi tujuh hari seminggu, tapi cuma 12 jam sehari buat masa ni um, but befrienders they operate 24/7 jadi anda boleh you know telefon mereka dan dat and you can be anonymous as well okay cuma dia di berbeza disebabkan kami ada intervensi so we have interventions available kan um, you know kita punya perkhidmatan pelbagai uh, kenapa pelbagai disebabkan oleh semua individu berbeza so maybe you know you are a person that you know uh, dah pun makan ubat dah pun melalui therapy you would like other kinds of therapy contohnya kan jadi kita ada spiritual therapy you can just come in to do talk therapy kita ada peer support kita ada art therapy kita ada expressive dance therapy um you know you can just come in and you know uh, talk with any of the peers so Um, you can come and volunteer sebagai contoh. Jadi kita ada pelbagai perkhidmatan yang boleh membantu dan juga um, seperti yang kita dah bincangkan awal tadi is about you know having a job ataupun kerja dan sebagainya. Di Miasa kita juga ada program um, sokongan pekerjaan. So we can help you um, orang kata to get you comp, you know competitive jobs you know in a open competitive job environment yang uh, fits you, maknanya kita try um, buat job fitting for you as well di mana um, within your strength, ability dan juga passion and interest. Jadi kita cuba fitkan. Uh, jadi it's a win-win situation dan kita bekerjasama dengan majikan to ensure that you are able to sustain your jobs dan juga psycho uh, providing psycho education to the employer. Jadi uh, kita dapat sama-sama membantulah uh, and of course kita ada circle time and juga circle of care di mana it is a support group session ya. Yeah? Jadi buat masa um, MCO ni sudah tentu semuanya dimigrate kepada um, virtual uh, tetapi kalau bukan MCO dan pandemik memang uh, our sessions are all done physically dan dia sangat membantulah seperti saya kongsikan tadi. Jadi yang paling penting uh, saya harap anda boleh uh, mendapatkan bantuan-bantuan itu ada and recovery is you know possible. Okay. Thank you ela thank you puan Ainta. Wah, dekat sekali saja nak tambah sikit Kalau sedikit. saya boleh tambah sikit ya Hazika. Um bila memang ada sesetengah orang dia susah nak dapatkan bantuan dan kadang-kadang uh, dia tak tahu juga nak dapatkan bantuan dari mana. Ya, sebab masih ramai lagi yang tak tahu pasal uh, isu kesihatan mental ni dan a uh, kesihatan mental sebagai suatu penyakit. Jadi, um kalau sebagai seseorang yang tahu ya orang ni ada uh, isu, ya mungkin boleh berkongsi dulu kot sebab kadang-kadang dia tak dia tak ready lagi ataupun dia uh, tak tahu jadi kita kena share dulu dan mungkin bila kita share the first time dia still tak nak pergi ya sebab stigma tu kuat kan ha, jadi kita share aja dulu dan kadang-kadang kita kena bagi masa uh, lepas dia uh, dah proses benda tu mungkin dia sendiri cari some information on the internet ke apa ke and then mungkin kalau dia dah terbuka baru dia nak dapatkan rawatan dan nak dapatkan rawatan tu macam yang Puan Anita cakap tadi ada banyak tempat ya dan especially kalau benda-benda yang kita rasa takut ya, in terms of uh, privacy ataupun very personal jadi kadang-kadang berkenaan dengan sexual issues, sexual preference, that kind of thing kan. Saya ada juga tengok pesakit-pesakit um, yang apa mempunyai masalah dari segi macam uh, sexual preference LGBT kan. Memang tu pun satu stigma yang besar juga. Jadi mereka takut nak bercerita. Ya? Tetapi bila uh, dia berjumpa dengan profesional, insyaAllah kita kita terbuka. Ya? Kita tidak menghukum dan kita allow ya untuk dia bercerita tentang perkara-perkara uh, yang menyebabkan konflik pada dirinya. Ha, jadi um, dia punya pilihan tu banyak tapi kadang nak buat first step tu very difficult ha, cuma kita sebagai kawan-kawan ataupun uh, saudara mara ke ya ataupun orang yang kenal ya mungkin kita start dengan bagi information okey boleh boleh point out juga kata uh, saya nampak macam you ni macam lain sikit kan daripada sebelum ni so um, apa mungkin ya if you want to talk to someone ya macam tadi puan Anita kata i'm here ataupun you can give some macam boleh sekarang zaman sekarang kan kita boleh forward forward information kan so mungkin inform, in, uh, forward information about mental health yeah? so maybe that will open up juga dia punya uh, fikiran tentang uh, kesihatan mental dan baru dia perasan sebab kadang um, kita cakap pasal kemurungan banyak tapi ada juga penyakit anxiety kan yang di mana orang tu boleh dapat panic attack panic attack ni kalau kebiasaannya nampak macam uh, orang tu mungkin nak dapat sakit jantung ke dan dia selalu pergi ke kecemasan Okay. Jadi kalau orang tu dapat panic attack ni mungkin dia kata eh tak ni bukan kemurungan. Bukan macam yang nak bunuh diri tu kan. Ha, ni different one. Kan? Dia rasa jantung dia berdebar, berpeluh-peluh kan. So dia nampak benda tu lebih physical kat situ. Jadi dia tak sedar yang bahawa it could be juga panic attack. And panic attack is part of anxiety. Yeah? Anxiety problem. So bila kita bagi this kind of information, so mungkin dia akan nampak macam oh, haalah, dia dah pergi kecemasan ya lima kali tapi doktor asyik kata nothing nothing is wrong with you kan. So yeah. sebenarnya mungkin dia berkait dengan anxiety disorder. Ha, so dengan ada information ya dia, dia apa mungkin lebih mudah untuk mendapatkan bantuan. Baiklah, terima kasih doktor. Uh, jadi saya harap persoalan tadi um, dapat menjawab lah persoalan uh, daripada ruangan komen kita. Baiklah, uh, masa pun dah mencemburui kita. Saya ucapkan terima kasih sejuta setinggi. Terima kasih kepada panel-panel kita pada hari ini kerana dapat berkongsikan satu sharing yang sangat-sangat bermanfaat lah yang kita takkan susah nak dapat actually dekat luar sana. Um, baiklah, um, timbalan eh uh, timbalan dekan pun dah masuk uh, Dr Nizam. Jadi a uh, daripada kita kan. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada ketiga-tiga panel kita pada hari ini kerana sudi menyuarakan uh, pendapat mereka masing-masing pada hari ini. Moga apa yang kita masuk moga apa yang kita dapat hari ini bukan sekadar masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Nampaknya masa amat mencemburi kita dan um, saya harap hadirin-hadirin juga dapat berhati-hati di luar sana memandangkan uh, situasi sekarang ini dalam COVID-19 melanda negara kita yang merekodkan angka yang sangat membimbangkan. Saya harap uh, di samping menjaga kesihatan fizikal uh, hadirin-hadirat juga dapat menjaga juga kesihatan mental kita tak kala uh, kita berada dalam tempoh perintah kawalan pergerakan. Kesimpulannya kita sebagai masyarakat perlulah cakna tentang kesihatan mental ini supaya kita dapat bersama-sama memahami dan menyokong mereka yang uh, ada masalah ini daripada segi sokongan moral seperti yang puan Anita kata tadi kita kena jadi orang yang I will be with you. Okay? Jadi pengayuh sudah di tangan, perahu sudah di air, fikir-fikirkan dan jangan sekali berhenti berfikir. Saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sekian terima kasih.